mandat yang yang mana telah diperhalusi oleh pimpinan kita di PK Pusat sama ada PAS atau Perikatan Nasional, bahawa di Selangor ni kita mempunyai peluang ataupun kemampuan untuk awal negeri Selangor, dan ialah daripada sudut gerak kerja kita dan melihat pemerhatian dan kajian yang kita lihat PAS negeri Selangor sendiri, bahawa kita lihat kita mempunyai peluang yang baik, terutamanya apabila pilihan raya umum yang lepas, walaupun Selangor hanya melibatkan parlimen, kita nampak gelombang tu, gelombang yang saya kira memberikan gambaran kepada kita, bukan saja di Selangor, malah di Malaysia ni, gelombang Perikatan Nasional yang mendapat perhatian daripada rakyat dengan kemenangan kita antara yang terbesar komponen gabungan parti ya, Perikatan Nasional ni kita ada 74 kerusi, dan PAS sendiri kita mempunyai kerusi yang terbesar daripada sudut single party ya, yang mungkin tidak pernah berlaku pada sebelum ini. Sebab itulah saya melihat daripada keputusan dan pemerhatian saya keputusan pilihan raya yang lepas ini, kita mempunyai peluang. Cuma adalah bagaimana kita menyusun strategi ini untuk meyakinkan kepada rakyat dan merealisasikan peluang itu. Kalau kita lihat dalam pilihan raya yang lepas, walaupun Perikatan Nasional kita menang hanya 6 kursi sahaja parlimen di negeri Selangor, tapi kalau kita lihat daripada sudut dun-dun yang kita menang ni, kita ada 13 ataupun 14 dun begitu. 14 dun yang kita menang. Maksudnya kita, kalau kita bergerak dengan kesungguhan itu, maka kita bermula dengan 13 dun ini yang saya kira kita mempunyai kekuatan di situ. Dan gelombang-gelombang pilihan raya berikan sepatutnya masuklah Padang Serai sebagai contoh. Ia ini memberikan input bahawa gelombang rakyat memberikan sokongan kepada Perikatan Nasional itu memang agak jelas. Sebab tu saya merasakan kalau di Selangor ni kita ada 56 dun, untuk kita menang simple majority 29 dun bukan sesuatu yang mustahil lah. Dan kita mempunyai antara sasaran kita, sebab kita melihat realitinya dalam pilihan raya yang lepas, sokongan daripada orang-orang Melayu terutama dan juga pengundi-pengundi muda yang memberikan sokongan kepada kita. Kita ada lebih kurang dalam lebih daripada 33 kerusi, yang lebih 60% adalah pengundi-pengundi Melayu, dan ini antara sasaran kita lah. Dan saya melihat kepada kemarahan kalian yang kita boleh menang di kawasan-kawasan seperti ini, peluang yang sangat baik. Cuma seperti yang saya katakan tadi, olahan dan strategi kita tu kena betul. Sebab tu bukan perkara yang mustahil, bukan kita nak lebih ada bahawa kita boleh tawan Selangor, tetapi peluang itu boleh ada, insyaAllah. Kalau realisasi itu dapat kita ambil kesempatan ini dalam komponen-komponen ini, sebab tu saya katakan kita mempunyai peluang yang bagus. Sistem strategi bagaimana yang kita perlu buat, dan kita saya melihat bahawa memperkukuhkan Perikatan Nasional di Selangor itu adalah satu strategi yang besar untuk kita menang. Sebab dia melibatkan, bukan sahaja melibatkan soal kerusi, betul, bila kita berada dalam gabungan, terutamanya PAS Bersatu dan juga Gerakan, soal pembagian kerusi itu adalah satu benda yang penting juga, tetapi kita tidak boleh berhenti sekadar itu, pembagian kerusi yang mungkin akhirnya dia akan juga sedikit sebanyak memberikan kesan ataupun menguras hati sahabat-sahabat dalam parti gabungan. Tetapi bila kita meletakkan bahawa hasrat kita adalah untuk menawan Selangor dan kita mempunyai peluang itu, masing-masing perlu berjiwa besar dan berlapang dada, bukan sahaja untuk melihat pembagian kerusi, tetapi melihat kepada kerusi-kerusi yang jadi fokus kepada kita. Contohnya, katakan kita fokus kepada 33 kerusi yang kita rasa mempunyai peluang yang sangat baik. Dan kerusi-kerusi ini bukan hanya sekadar kita bahagi-bahagikan kepada komponen, tetapi kita nak melihat, sebab antara yang utama adalah soal calon. Soal calon ini antara perkara yang sangat penting, dan pengundi-pengundi melihat dan rakyat-rakyat juga melihat kemampuan, kewibawaan calon-calon itu sendiri. Sebab itu saya katakan, betul pembagian kerusi mungkin akan selesai dalam beberapa hari sahaja lagi. Lepas itu, bagaimana kelapangan kita dalam Perikatan Nasional di negeri Selangor itu kita kumpulkan bersama Perikatan Nasional, dan sebagai persiapan, persediaan untuk kita membenangi kerusi itu, kita kena letakkan ke mana Tuan Guru Presiden sudah sebutkan, soal calon yang berbawa itu adalah satu juga perkara yang sangat penting, supaya akhirnya calon yang kita letakkan betul menjadi pilihan kepada rakyat, bukan
bilang ya liability pada kita. Saya ingat ramai calon-calon kita yang baik. Cuma bagaimana kita nak susurkan itu adalah satu perkara yang sangat. Sebab itu saya kira respon daripada pemerhatian kita, ada kawasan-kawasan yang buat kajian, sokongan daripada rakyat kepada Perikatan Nasional ini semakin semihat, semakin mantap. Sebab itu mungkin faktor-faktor lain yang boleh memberikan kemenangan kepada Perikatan Nasional itu akan kontribut, termasuklah faktor mungkin grassroots di peringkat UMNO sendiri ataupun pimpinan UMNO di peringkat Negeri Selangor, faktor DAP ya, di peringkat Negeri Selangor juga yang dan sebagainya ya. Sebab saya tengok kekuatan parti-parti dalam kerajaan pada hari ini ada unsur-unsur ketidakpastian juga daripada peringkat ahli-ahli ataupun sokongan dari peringkat bawah. Apabila ialah dulu masa pilihan raya kempen mereka berperang, hari ini dalam bentuk kerajaan, dan suara-suara yang isu-isu yang ditimbulkan oleh parti-parti itu kepada pihak lawan pun nampak agak perlahan nadanya, dan ini menimbulkan ketidakpuasan kepada dukungan dan sokongan daripada ahli-ahli peringkat bawah. Dan saya ingat ini akan menjadi kelebihan kepada kita sebenarnya. Mau tidak mau akan ada undian-undian yang akan memberikan undi kepada kita pada sistem ini.